Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Alhamdulillah uh, kita, saya ingat kita dah boleh start. <coughs> Walaupun masih, uh, kenapa kurang sikit orang hari ni eh. Ada 80, 84 orang je. Uh, saya ingat nak tunggu sampai... 150 baru kita nak start tadi tapi agak slow. Assalamualaikum ya. Yeah. Puteri Nur Saleha, Nur Sazwana, thank you yang datang awal, Amma uh, masih masih rendah uh, kehadiran ni. Oh, tunggu saya masuk dulu baru baru nak masuk. Okay. By the way, saya ingat dah dua suku, dah 2.14, 14. Seminit lagi. Saya tunggu seminit lagi. Dua suku kita start sebab uh, yes, uh, Dayang Atira, Eliana, Akmal. Okay, thank you Julia, Aisyah Sakina. Uh, saya nak habiskan sikit tajuk piagam Madinah sebab uh, banyak kelas yang dekat fakulti lain sebenarnya diorang masih lagi tajuk ke-6, ya, tajuk perlembagaan. Dan hari Jumaat ni jangan lupa saya harap masih masih ingat, jap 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 saya tunjuk balik. Takut ada yang terlupa. Hari Jumaat kita ada kuliah uh, kolaborasi daripada pensyarah pakar. Mana uh, jauh sangat Dania. Pensyarah pakar yang uh, membangunkan uh, silabus CTU554 ataupun etika dan peradaban ni. Jadi kita harap ah uh, ini dia. Ni eh uh, harap-harap dapat semua hadir bukan harap harap lah semua wajib hadir pukul 8 malam eh uh, pukul 10 12 kejap saya rasa macam ada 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 perubahan jam pukul 8 ke 8.30 8.30 malam ke ada yang update tak eh saya tengok sekejap yang terkini takut ada perbezaan pukul 8 malam betul pukul 8 malam ya yeah. pukul 8 malam 10 hari bulan 12 hari jumaat uh, sama dekat YouTube kita dan uh, tolong hadir uh, lebih jelas tentang tajuk pelembagaan ni uh, kehadiran link Google Form melalui U future nanti don't worry. Uh, saya percaya semua akan hadir dan semua tolong uh, masuk ke U future sebelum ataupun selepas daripada uh, lecture uh, yang disampaikan oleh Dr Nazri nanti. Uh, Sama ada nak masuk sebelum pukul 8 ke ataupun selepas pukul 9.30 ke masuk ke U future dan klik dekat link uh, uh, Google Form saya akan bagi Google Form tu simple je. Nak masuk nombor pelajar, lepas tu tanda hadir. Itu je. Eh, dan saya akan uh, consider kehadiran lah uh, daripada situ. Right. Uh, kalau ada soalan boleh post, saya akan jawab. Tapi uh, tajuk ni uh, saya harap kita hadam betul-betul. Tajuk yang sangat penting. Uh, sama adalah untuk kita nak menghadapi test, final test ke ataupun Uh, untuk penghayatan kita sebab selalu macam biasa saya cakap lebih penting sebenarnya penghayatan uh, dalam uh, kehidupan kita dalam masyarakat plural sangat penting untuk kita faham uh, tentang uh, bagaimana perlembagaan uh, Persekutuan Tanah Melayu, Persekutuan Malaysia pada 1963 ada pindaan beberapa pindaan Uh, penting dalam menentukan kesepaduan, perpaduan uh, antara dalam masyarakat plural kita. Okay, uh, saya jadi macam slow sikit pasal baru, tak sampai sekatu lagi eh, kehadiran ke ada saya silap bagi tahu minggu ni tak ada kelas ke apa ke? Minggu depan tak ada kelas. Ya, ha, ni penting ni sebab tak datang hari ni nanti minggu depan dia datang. Minggu depan kita off. Semua fakulti akan off tak ada mass lecture tetapi akan ada kelas macam biasalah kelas-kelas kumpulan uh, biasa akan akan uh, dijalankan macam biasa oh ada test okey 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 uh, mungkin sebahagian ada test tak silap saya ada juga dengan uh, yang dibuat test secara berpusat uh, pada minggu ni by the way uh, tak apa yang ada test teruskan test, kita doakan sama-sama supaya diorang dapat kejayaan cemerlang. Ya, nanti masa kita ada test, orang lain pula doakan kita. Nampak tak kita punya cara hidup dalam masyarakat plural? Ha, masyarakat yang harmoni. Macam inilah. Okay, uh, thank you Alifa. Tolong bagi maklumat. Uh, untuk tajuk terakhir, saya nak start, uh, saya nak sekejap je minggu ni sebab uh, dekat fakulti-fakulti lain diorang tengah habiskan tajuk piaga, tajuk perlembagaan ni. Uh, sebagai tiang seri perpaduan uh, masyarakat kita Kalau kita refer kepada perlembagaan InsyaAllah kita akan hidup secara harmonis Kalau kita ada persatuan uh, Kita boleh bagi cadangan, kita boleh bagi pandangan Kita boleh bergaduh macam-macam Sama-sama ahli Tapi uh, dalam persatuan dia ada perlembagaan Perlembagaan persatuan itulah yang akan menentukan hak-hak kita, yang akan menentukan peranan kita, fungsi-fungsi kita dan uh, kalau perlembagaan uh, yang, perlembagaan persatuan kita adalah perlembagaan yang adil, yang baik, insyaAllah. Ahli-ahli, ya, uh, hak-hak ahli-ahli akan terjaga. Samalah, negara pun sama, negeri pun sama. Dia ada undang-undang tubuh negeri. Kalau negara kita ada perlembagaan, uh, yang menjadi tunjang kepada rujukan kepada uh, pemerintahan dalam negara kita. Baik. Satu topik yang akhir yang saya tak sempat nak share um, last week, bukan bukan tak sempat share, saya saya just have a glance macam tu kan. Uh, Piagam Madinah. Uh, satu benda satu topik yang penting untuk kita faham, untuk kita kenal uh, Piagam Madinah ni adalah perlembagaan pertama yang bertulis di dunia. Kalau kita tengok yang lebih awal zaman Greek dulu kita ada pelembagaan kita panggil Magna Carta ya yang itu adalah pelembagaan yang tidak bertulis tetapi pelembagaan negara yang bertulis yang pertama di dunia uh, dipercayai Piagam Madinah yang diasaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam piagam ini menjadi uh, pelembagaan menjadi rujukan dalam pemerintahan baginda uh, dalam uh, membangunkan negara Madinah sebagai sebuah negara yang diasaskan uh, kita panggil negara negara Islam sebenarnya dia adalah negara yang diasaskan oleh Rasulullah berpandukan kepada ajaran Islam tapi dia adalah negara negara masyarakat majmuk dia adalah negara masyarakat plural dia bukan negara untuk orang Islam saja tapi dia sangat sesuai Uh, sebab bila kehadiran kedatangan Rasulullah ke Madinah Rasulullah mempersaudarakan antara orang pendatang muhajirin orang muhajirin ni orang yang pendatang muhajirin tu maknanya pendatang ya dan orang ansar orang-orang tempatan yang membantu orang-orang uh, pendatang tadi nampak lebih kurang kan kita negara kita ada kaum pendatang kemudian kita ni sebagai kaum yang menyambut yang membantu ansar Pembantu, penolong kepada uh, kaum yang datang tadi. Kaum uh, kita kata pendatang asing lah kan. Ya, muhajirin, pendatang. Cina, India yang datang ke tanah Melayu dan orang-orang Melayu adalah orang-orang yang uh, asal, orang lokal yang menjadi uh, penyambut kepada uh, kedatangan orang-orang muhajirin. So ansar dan muhajir ini disatukan. Kemudian uh, dibentuk Piagam Madinah ada 47 fasal dalam tu saya dah sebut last week bagaimana kita nak melihat Piagam Madinah dari sudut keadilan kepada orang Islam dan bukan Islam. Fasal dalam Piagam Madinah ada 47, 23 menyentuh tentang orang Islam dan 24 menyentuh tentang bukan Islam. Maksudnya fair, kita bukan eh uh, perlembagaan kita kalau perlembagaan di Malaysia perlembagaan yang kita katakan uh, mengikut saranan-saranan uh, ataupun Islam sebagai teras kepada pembentukan negara kita uh, kita sebenarnya bukan buat uh, perlembagaan untuk orang Islam saja kita buat untuk keadilan pada semua sebagaimana piagam Madinah juga kita tengok uh, apa yang uh, jadi Uh, asas eh, dalam piagam Madinah Dalam tu ada hak untuk pelindungan ya, Daripada kezaliman Siapa pun Islam ke bukan Islam ke Duduk dalam negara Islam Mesti selamat Kalau orang bukan Islam Duduk di negara Islam Jadi mangsa Jadi mangsa kezaliman Mangsa kecaman Mangsa macam-macam ya, Orang Islam buat kasar pada dia Maknanya uh, Masih belum berlaku uh, Cara pemerintahan Islam dalam negara Islam orang bukan Islam selamat aman ya kebebasan beragama kalau kita uh, menganut agama yang bukan Islam contohnya dalam Malaysia dan kita ditekan uh, kita di dihalau daripada Malaysia uh, maknanya kita uh, tidak menepati model Piagam Madinah yang diasaskan oleh Rasulullah. Uh, sebab itulah negara kita pun kita ada kebebasan beragama kita dah sentuh uh, minggu lepas kan Ya, jaminan hak asasi kemanusiaan ya, ada dalam piagam Madinah ada juga dalam lembagaan persekutuan kita ya, ketaatan kepada pemimpin ada disebut ya, sebab kalau duduk dalam satu negara kita tak sentuh kita tak ada uh, kita kata apa uh, tidak ada kontrak tidak ada perjanjian untuk mentaati pemimpin ya, kita akan mula jadi Uh, bangsa ataupun negara yang menuju kehancuran lah sebab uh, negara yang tak ada pemimpin yang tak ada ketaatan pada pemimpin tak ada peraturan, tak ada undang-undang uh, kena taat dekat pemimpin uh, itu jadi masalah kita tengok dan negara kita, kita ada yang dipertuan agung, so semua kena hormat, uh, kalau ada pertelingkahan, akhir sekali kita kembali kepada yang dipertuan agung, uh, hari itu kita tengok berlaku dalam negara kita Uh, krisis ataupun uh, isu pemilihan perdana menteri contoh kan kabinet uh, akhirnya kita uh, akur uh, kita uh, menerima, menerima keputusan yang dibuat uh, yang diputuskan oleh pemimpin kita so dalam negara kita ni kita adalah kaedah-kaedah uh, dia Pem, uh, kepimpinan kita tu uh, ada dalam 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 bentuk eksklusif eh dalam bentuk eksekutif dan juga dalam bentuk uh, administratif ya, Kita ada uh, Perdana Menteri yang menguruskan Yang mentadbir negara Dan kita ada uh, yang dipertuan agung Sebagai pemerintah Sebagai ketua negara Dan ini sangat penting untuk kita faham sama-sama Mungkinlah dalam uh, kalangan Bumi putra Sebab kita semua Bumi Putera uh, Mungkin lebih mudah untuk kita uh, Beri kefahaman ataupun kita nak cerita benda ni Tapi kalau dia membabitkan kaum yang uh, kita kata uh, pendatang tadi uh, pada peringkat awalnya dan kemudian menjadi warga negara dalam negara kita, perkara-perkara uh, ni adalah perkara yang sangat penting untuk diterima dan difahami bersama. Kalau tidak, kita akan bergaduh. Ya, Apa jadi pada persatuan kalau masing-masing ada ketua masing-masing? Dia akan, dia akan uruhara uh, uh, lah dan uh, keputusan pun akan jadi macam-macam lepas tu kita tidak harmoni hidup dalam masyarakat. Baik. Dalam Piagam Madinah, ya, ini secara perbandingan, dalam Piagam Madinah disebut uh, kaum Yahudi dan Bani Auf adalah satu ummah bersama dengan orang mukmin. Ini bukan orang Islam, tapi dia adalah uh, kita adalah satu masyarakat, satu uh, satu warga negara ya. Dan kita Uh, uh, beri kebebasan kepada orang Yahudi kepada kaum Bani Auf uh, untuk menganut agama mereka. Apa yang ada dalam perlembagaan Malaysia uh, Islam agama persekutuan tapi agama lain boleh diamalkan dengan aman. Setiap uh, orang berhak kita jangan marah kita jangan bergaduh dengan orang agama lain. Kita kena hidup bersama, kena saling hormat menghormati uh, antara satu sama lain antara agama masing-masing. Ya, walaupun kita kata kita tak setuju ya of course lah orang Islam tak akan setuju dengan agama orang lain agama Kristian agama Kristian dia ada uh, keyakinan terhadap agama mereka dan uh, kita tidak perlu bergaduh kita tak perlu cari, cari salah satu sama lain tapi kita boleh amalkan dengan bebas kita boleh uh, uh, boleh bercerita uh, tentang uh, agama kita kepada kawan-kawan kita tak ada masalah tetapi ada uh, satu uh, peraturan klaus dalam perlembagaan kita yang memberi keutamaan kepada Islam mana-mana orang yang uh, telah beragama Islam tidak boleh didakwahkan uh, untuk uh, untuk untuk menganut agama lain tidak boleh dipengaruhi untuk di, uh, menganut agama lain itu uh, kelebihan yang diberikan disebabkan oleh Islam sebagai Uh, unsur tradisi kalau kita masih ingat eh last week saya dah sebut dah pasal unsur tradisi yang kita beri penghormatan kepada Islam sebagai agama asal. Okey, dalam Piagam Madinah pasal 23 uh, walau bagaimana kamu berbalah dan satu perkara dalam merunjukkan perkara itu pada Allah dan Nabi Muhammad. Masa tu Nabi Muhammad adalah uh, perdana menteri lah, khalifah ataupun uh, sebagai sebagai ketua pemerintah negara. Dan apa yang ada dalam perlembagaan kita, perkara tiga, uh, kurungan lima, yang dipertuan agung dalam menjadi ketua agama Islam di wilayah-wilayah, uh, semualah. Dia menjadi ketua agama Islam dan uh, dia, dia pemimpin ketua negara, dia adalah ketua negara berperlembagaan, dia raja berperlembagaan. Dan keputusan perkenan yang dipertuan agung adalah sesuatu yang mesti kita akur, mesti kita hormat. Baik um uh, piagam madinah uh, ada menyebut tentang hak kita mendapat perlindungan daripada kezaliman begitu juga dalam perlembagaan Malaysia kita berada dalam Malaysia kita selamat selagi uh, negara kita kita panggil negara kita berdaulat dengan perlembagaan eh, negara kita kita hormat semua rakyat hormat pada perlembagaan insya-Allah eh, semua akan terjamin semua akan selamat di bawah negara di bawah hak-hak uh, uh, dan peranan-peranan masing-masing yang terkandung dalam perlembagaan Malaysia. Okey. Ah uh, habis, dah habis. Okey. Saya saya harapnya uh, kita dah uh, boleh faham lebih-lebih lanjut. Nanti akan ada uh, dalam uh, tajuk dalam hari Jumaat nanti akan ada tajuk uh, apa kita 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 sebut a uh, perlembagaan sebagai sekejap sebah se se tajuk tajuk dia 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 ada pengkhususan lebih lebih menarik sebenarnya pengukuhan etika dan peradaban ya berpaksikan Perlembagaan Persekutuan sangat penting ya sangat sangat menarik tajuk dia sebab bagaimana kita nak wujudkan uh, nak mengukuhkan etika kita dalam masyarakat eh uh, pribadi kita dan juga masyarakat macam mana kita nak wujudkan peradaban uh, kehidupan kita yang madu ada nilai-nilai uh, apa kita panggil eh nilai, -nilai manusiaan ketamadunan ya? sebab kadang-kadang kita tak perasan. Ya? Kita sendiri pun tak mengaplikasi meng nilai-nilai uh, positif, nilai-nilai murni dalam kehidupan kita. Bak kecam orang kan. Kecam-kecam ya. Uh, bak bak maki hamun. Kadang-kadang kita tengok Twitter-Twitter Uh, even twitter menteri twitter perdana menteri pun ya yeah, pun macam-macam sebab a uh, mungkinlah kot saya saya pun tak tak pasti kita macam dah macam bukan orang dah kadang-kadang macam macam bukan uh, bukan manusia bila kita bercakap dengan orang tak ada adab tak ada etika dan ini sangat penting sebab kita nak kena faham uh, bila kita bercakap pasal penghayatan etika dan peradaban a uh, kita mestilah Uh, mengambil kira uh, kita tak boleh tak boleh tak boleh pakai rasa kita kita rasa uh, macam ini hak kita kan uh, original orang india ni pendatang dia kena hormat dekat kita betul lah memanglah kita pun kena hormat dekat dia dia kena hormat dekat kita tapi mestilah berasas kepada perlembagaan kalau dah ada dalam tu perlembagaan eh, kita jangan jangan uh, ungkit jangan timbulkan supaya uh, dia jadi lebih lebih apa uh, lebih lebih menjurus kepada nanti dia akan bawa kepada isu-isu uh, sensitif ya masing-masing uh, ada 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 apa kita panggil a uh, a uh, ialah tuntutan tuntutan hak masing-masing kalau tak berasas kepada perjanjian kita kontrak sosial kita dia akan cloud ha uh, dia, dia akan hanyut dan akhirnya kita akan uh, uh, mementingkan diri sendiri Uh, kita akan uh, uh, menuntut hak-hak yang kita rasa uh, menepati kehendak kita menyebabkan masing-masing uh, akan akan uh, bergaduh masing-masing uh, kita tak dapat nak cari titik titik kesepaduan ya titik pertemuan kita ini bahaya sebab itu kita perlu pada perlembagaan kita perlu kepada manual ya kalau kita tengok peti ais bila orang cipta peti ais ya dia mesti bagi satu buku Uh, buku peraturan dia ya yeah. peti ais mesti ikut buku peraturan tu kalau dia tak ikut uh, peti ais belagak sombong sikit kan ya yeah, dia nak ikut buku peraturan uh, mesin basuh uh, teruklah dia sebab uh, orang letak ikan orang, uh, dalam peti ais orang tak letak baju uh, akhirnya dia basuh ikan pasal diikut buku peraturan uh, yang di, yang dibuat uh, untuk untuk apa mesin basuh Ya, sebab tu penting kita kena ikut perlembagaan negara kita. Baik. Uh, saya nak masuk sikit je. Saya tak nak panjang yang ni. Pasal uh, this week kita agak santai sikit. Pasal kita kita dah terkedepan dengan topik-topik yang ketujuh kita. Kita dah habis topik perlembagaan. Uh, teknologi maklumat dan komunikasi sebagai penggerak kesepaduan nasional di Malaysia. Hari ini kita ada ICT, kita ada teknologi maklumat dan komunikasi Tapi harap-harap tak betul lah kot eh Sebab kita dengar macam orang cakap Media sosial memburukkan keadaan Teknologi maklumat ICT ni banyak menyebabkan Kesan-kesan negatif Harap-harapnya tak jadilah Mudah-mudahan pasal kalau ini yang berlaku Kita risau nanti kita punya sekejap eh saya, saya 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 ni sekejap saya remove yang ini eh uh, lama saya share screen saya share sekali lagi sikit je eh dia tak nampak tak nampak dekat dekat uh, screen saya okeylah tak apalah Uh, at least saya share supaya semua nampak kalau ada apa-apa a -apa, uh, message ke apa ke nanti saya akan tengok sekali-sekala sikit ya dalam masa 10 minit tentang kita masuk topik 7 ni teknologi maklumat dan uh, komunikasi sebagai penggerak kepada kesepaduan kita uh, nak menghayati penggunaan ataupun implementasi ICT supaya dia menjadi satu wadah satu media untuk kita mencapai perpaduan. Siapa so, yang saya nak challenge tapi pelajar hari ni tak ramai pula eh. Biasa ada 200 lebih. Hari ni 100 lebih ni ada ramai yang test ni. Tapi okay tak apa. 100 lebih ni untuk hari ni saya harap kita dapat capai 120 lebih. Uh, saya nak challenge pelajar-pelajar uh, saya, student-student saya, uh, kita ada Facebook, kita ada IG tak kira lah ya, kita ada setengah-setengah orang tu dia ada link in lagi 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 power uh, dia juga media sosial ya. apa saja media sosial yang kita ada saya nak setiap pelajar menggunakan media sosial untuk tujuan perpaduan so hari ni juga setiap pelajar terus buat ya, jangan jangan tangguh jadilah warga negara yang bertanggungjawab jadilah negara, uh, warga negara yang yang uh, apa yang menjadi pemangkin kepada perpaduan nasional satu kata-kata ataupun satu status uh, yang uh, tak kira apa-apa lah nak tak gambar ke poster ke apa ke yang kata-kata uh, positif coach uh, yang baik-baik tentang uh, perpaduan tentang kesepaduan nasional uh, tentang ajak kita supaya ajak kawan-kawan kita supaya berbaik-baik Uh, hidup aman damai harmonis at least at least ya yeah? sebab lama dah kan duk kecam orang selalu kan yeah, duduk kata duduk status up status yang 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 apa uh, bagi orang bagi orang terasa bagi orang sakit hati contohlah bukan-bukan kita bukan kita tapi hari ni semua orang buat dalam uh, media sosial masing-masing dan nampak tak 100 lebih dah up ya yeah? kita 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 harap kita menjadi pemangkin kepada uh, kesepaduan nasional. Uh, buatlah kalau boleh buat tiap-tiap hari lagi bagus. Biar biar banyak orang sentiasa baca yang baik-baik. Ya, kadang-kadang saya tengok juga Twitter-Twitter menteri, Twitter-Twitter perdana menteri ya, macam ramai je yang yang cakap benda-benda tak elok. Tapi saya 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 rasa saya tengok nama bukan itu bukan pelajar engineering tu. Itu bukan pelajar pendidikan. Ya. Tu tak tahulah dia bukan pelajar UiTM kan. Ha kita harap kita tak termasuk dan up next level ya yeah. kita satu lagi level kita nak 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 upgrade diri kita kita jadi orang yang bukan saja tak buat benda-benda tak baik dalam ICT menggunakan ICT untuk tujuan tak baik tapi kita menggunakan ICT untuk tujuan baik so uh, let's go ya yeah, kita kita uh, upkan status sekurang kurangnya satu seorang sekurang-kurangnya satu seorang tak ada markah tapi uh, penghayatan kan kita namanya penghayatan kita nak jadi rakyat warga negara yang baik-baik ya. paling tidak pun kalau tak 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 ada kod dalam kepala tak ada pepatah-pepatah apa-apa ke yang bagus-bagus ya cakaplah cakap sendiri je cakap bahasa sendiri je ya marilah uh, semua kita ni janganlah suka kecang-kecang orang kan okey dah tu okeylah ya daripada daripada kalau kita tengok uh, banyak dalam dunia dalam dalam uh, konteks ICT ni kita akan tengok banyak benda-benda kesan-kesan negatif ya, dengan pornografi, gambling, uh, apa lagi eh, benda-benda yang hasutan, fitnah, macam-macam. So, harap-harapnya kita 120 ada benda yang baik. Yeah. Kita jangan marah orang buat tak baik. Tapi kita tak buat benda baik. So, uh, jom. Eh, kita jangan uh, harap untuk dapat grade A saja dalam peperiksaan tapi kita juga penghayatan dalam Uh, kehidupan rutin harian kita. Baik. Apa yang kita nak bincang dalam uh, ICT ni? Yang pertamanya kita akan bercakap tentang uh, ICT itu sendiri. Saya ingat itu pun tak penting, tak penting panjang-panjang. Kita nak tahu macam mana dia bermula teknologi uh, teknologi maklumat dan komunikasi ni uh, dia berkembang sangat laju uh, sehinggalah menjadi akhirnya kalau kita tengok dalam masyarakat kita ni dalam kehidupan kita, terutama di Malaysia, Malaysia antara yang top. Eh, kalau tengok ranking ICT uh, penggunaan ICT da dalam dalam di kalangan masyarakat Malaysia antara yang top. Jangan-jangan eh, jangan ingat negara Eropah uh, lebih lebih high tech daripada kita tak? Ya, yeah. kalau kita tengok ranking penggunaan handphone smartphone right? Malaysia ni uh, kalau kalau uh, satu satu ketika kita lebih atas daripada Korea, ya. Yeah? kita Korea pun tak ya tak tak macam kita menggunakan uh, teknologi uh, uh, handphone lah dalam dalam konteks handphone ya banyak macam-macam penggunaan internet Malaysia antara yang maju ya, kita antara yang maju uh, dalam dalam ranking dunia so kita nak tengok macam mana uh, teknologi ni peranan-peranan uh, teknologi dalam kehidupan kita dan uh, kita nak menghayati etika dan peradaban Itu yang saya suruh buat dulu tu so next week next week next week eh yeah. next next week minggu uh, dua dua minggu lagi kita akan ada kelas kita akan fokus lebih uh, lebih lebih menjuruslah kepada etika uh, dan uh, peraturan dan undang-undang uh, yeah, dalam penggunaan ICT ni supaya penggunaan ICT tidak membawa keburukan penggunaan ICT ni orang kata guna guna smartphone merosakkan Uh, akhlak kita, uh, kita akan jadi media sosial juga mak. biarlah orang lain, ya yeah? tapi kita, kita nak jadikan benda-benda tu supaya uh, uh, menjadi menjadi platform untuk kita memperkukuhkan kesepaduan, uh, memperkukuhkan keharmonian dalam negara kita salah satu, uh, update uh, upkan status-status yang baik-baik supaya uh, jadi biasa, lama-lama orang orang selalu baca benda-benda yang baik-baik je uh, instead of sekarang ya bila buka je baca yang viral kata kau orang yang viral kecam orang kan ya kita tak naklah jadi negara yang uh, bila bab kecam orang ranking atas ha okay. so apa yang kita akan kita akan tengok ni uh, saya rasa uh, maklumat uh, am kepada kita pengetahuan am uh, bagaimana teknologi membantu kita dalam Uh, pelbagai bidang ya pelbagai bidang tak yalah saya tak ayah sebutlah benda ni ada ya, bidang pertanian ada bidang pembinaan dalam bidang makanan dalam bidang pengangkutan macam-macam uh, kita dah maju uh, dal dalam uh, dalam sudut dalam uh, apa uh, kepelbagaian uh, skop ataupun bidang ni disebabkan kewujudan uh, teknologi ataupun kewujudan uh, secara spesifiknya teknologi maklumat dan komunikasi ya, kalau dulu Kalaulah ya kalaulah PKP ni berlaku masa kita tak ada ICT ya lagi teruk kita nak fikirkan ya tapi uh, yalah dari salah satu sudut yang positifnya eh, uh, kita kita bernasib baik sebab uh, kita kita disediakan dengan solution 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 yang uh, uh, jauh lebih baik menjaga kita berbanding kalau tak adalah okey Uh, this is evolution ya, daripada dulu kalau nak ikutkan asal dia komputer besar dulu besar garage ya uh, asalnya uh, dicipta untuk meri, uh, perisikan ya di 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 Amerika kemudian dah berubah uh, dah jadi komputer makin lama makin kecil akhirnya jadi handphone uh, kemudian dulu-dulu uh, dia berfungsi uh, dengan dia saja kemudian boleh connect satu sama lain tapi sekarang dia bukan connect satu sama lain dia connected ya all over the world Ya, ini ini benda-benda yang uh, kita kata evolution berlaku. Ya. Yeah. Zaman zaman zaman. Kalau kita tengok era era zaman zaman, dia bermula zaman era penulisan penulisan ni penulisan ni mungkin tulis kat batu, tulis kat dinding gua. Ya. Yeah. Kemudian dia dah pergi kepada era percetakan, tulis buku dekat kertas. Ya. Yeah. Kemudian era komunik telekomunikasi uh, kita dah boleh berhubung satu sama lain. Ya. Yeah. Macam-macam lah eh uh, daripada 4000 tahun sebelum masihi kemudian uh, uh, evolve kepada era percetakan era uh, percetakan kertas masa tu ya, teknologi mesin cetak mula-mula ada era telekomunikasi ya kemudian era interaktif ya dan akhirnya kita dah berada dalam satu uh, mungkinlah orang-orang yang umur 19 20 ni dia tak dia tak perasan zaman-zaman dulu macam mana Uh, kita berada dalam dunia teknologi yang uh, jauh berbeza daripada sekarang dan itu dah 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 evolve ya dah dah uh, berevolusi sehinggalah membentuk uh, situasi ataupun keadaan kita sekarang okey saya nak stop kat situ pasal uh, yang ini uh, sebenarnya perkara lain ataupun uh, uh, isu yang kita nak bincangkan uh, okay oh, sorry sorry yang ni yang ni ada sikit yang ni ada sikit saya saya habiskan dekat sini evolusi ICT di Malaysia ya kalau kita tengok uh, berlaku uh, dalam dalam masa yang sangat sangat rapid sangat uh, sangat cepat ya 1963 saya saya nak start dekat dekat komputer tu eh 19 uh, dekat komputer zaman dulu uh, surat khabar patu telefon telefon pun pakai wire, pakai tali betul radio uh, TV and then dia berkembang jadi komputer-komputer tu dah mula dah mula ada network kemudiannya dan uh, sehinggalah jadi uh, pindah kepada uh, iPad uh, uh, notebook kemudian pindah kepada telefon bimbit dan semua ni uh, berkembang sangat cepat ya kalau orang yang hidup pada zaman orang yang lahir pada tahun 19 uh, uh, 70 uh, 1970-an Mungkin dia cuma ada TV masa tu, ya. 19, uh, uh, sebelum Merdeka, zaman-zaman Jepun, uh, zaman 1941, 1942 zaman Jepun, radio. Kita selalu dengar uh, dalam sejarah, ya. Tapi uh, mungkin orang yang lahir pada 1980-an ataupun yang ada dalam kelas 1990-an, awak tak sempat dah semua-semua benda tu, ya yang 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 kita yang kita nampak keliling kita sekarang ni semua dah benda-benda yang jauh berbeza daripada dulu dan ini uh, uh, tak sampai pun satu generasi ya, sebab uh, kita masih ada atuk-atuk uh, kita ataupun uh, ibu bapa kita yang lahir pada tahun zaman-zaman uh, Jepun mungkin masih ada sekarang ya, tapi dalam dalam satu tempoh satu generasi tu uh, dah semua dah berubah semua dah sangat-sangat uh, rapid change lah ya radio pun tak ada dah kot orang dengar sekarang kalau radio lah radio radio betul ya tv pun dah jarang dah orang tengok kan ya, komputer pun tak berapa dah ya orang-orang yang tengok laptop pun macam dah ketinggalan dah sebab semua dah masuk dekat telefon bimbit kalau jalan bawa laptop tu ya, nampak nampak sangat dia uh, apa tak tak berapa maju kan Inilah benda-benda yang kita perlu faham uh, saya ingat ini ini evolution evolution yang yang uh, pengetahuan am untuk kitalah kita ada macam-macam rangkaian dulu um, match uh, start dengan apa eh uh, selcom uh, mobicom uh, uh, adam uh, tu saya je yang yang tahu tu orang-orang tua je orang, -orang yang yang zaman-zaman sekarang kita cuma tahu digi maxi, selcom Uh, red one kan ya yeah. dan mungkin akan datang dia akan uh, berubah lagi sebab sekarang dah 3, 3G dah tak ada uh, move to 4G ni ni semua uh, evolve uh, rapid evolution yang berlaku dan uh, uh, kita akan tengok akan datang ya, dan kelas akan datang bagaimana uh, ICT ni mempengaruhi kehidupan kita dan bagaimana kita nak mempergunakan uh, ICT ni dalam bentuk yang uh, berfaedah eh, dalam bentuk yang uh, memberi manfaat kepada uh, kesepaduan nasional, kepada kehidupan yang harmoni antara kita semua. Itu saja untuk hari ini. Apa pandangan kita tak belajar ICT? Apa pandangan kita tak belajar ICT? Apa tu? Maknanya dia? Rashid, apa Rashid? Maknanya dia Rashid? Apa yang, apa pandangan kita tak belajar ICT asas komputer? Siapa yang, bukan bukanlah saya kata Uh, siapa yang tak belajar ICT Tak bagus ke apa ke Tapi uh, kalau Kalau yang tak ada asas ICT Nak hidup dalam zaman sekarang uh, Mungkin dia akan tertinggal lah kita, kita tak marah orang tak nak belajar ICT ni Tapi ICT dah jadi part of our life So akhirnya walaupun kita tak buang Orang yang tak pandai ICT dia akan terbuang Kita masuk universiti kita nak tulis uh, assignment pun sekarang mana ada orang tulis dengan tangan dah ya, uh, tulisan tangan dah tak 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 jadi tak boleh pakai dah semua pakai pakai dulu zaman saya word star word word star word star word perfect itu dah tak ada dah dah tak faham dah ha, generasi baru ini uh, antara uh, evolution kalau sekarang tak pandai nak guna nak guna uh, uh, learning management system tak tahu nak guna you future dia akan ketinggalan dia akan rugi ya yeah? dan uh, apps-apps macam-macam apps yang kita boleh guna pakai untuk manfaat kita dalam belajar lah kan eh, begitu juga uh, media sosial dalam uh, mempertingkatkan keharmonian sosial okey say itu saja untuk hari ini minta maaf uh, start agak lambat sikit tadi dan seingat hari ni uh, kehadiran kita agak rendah sikit 120 orang paling tinggi tadi insyaallah kita akan jumpa next next week Jangan lupa hari Jumaat malam untuk uh, mass lecture kita menggantikan minggu depan. Dan minggu depan kita off seminggu dan uh, seminggu selepas tu kita jumpa lagi untuk tajuk seterusnya. Thank you semua. Take care. Uh, Wa bila'i taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Right, Thank you.